Petang ini tim sekretariat NGO Bebaskan Tanah Pahang ataupun dipanggil sekretariat gabungan NGO Sentap pada hari ini masuk ke lokasi uh, Sungai Calit berhampiran dengan uh, Gunung Benom di mana berhampiran dengan kawasan yang diceroboh yang masih lagi belum ada tindakan daripada pihak berkuasa Semalam 8 hari bulan Mei, Duli Tuanku Sultan Pahang telah mencemar Duli turun sendiri ke daerah Raup. Melawat pejabat daerah dan meninjau sendiri kawasan yang diceroboh, yang ditebang di Sungai Kelau. Dan satu pengumuman daripada Duli Tuanku yang Tuanku sendiri terkejut maklumat yang beliau terima. Keluasan tanah yang diceroboh di daerah Raub saja ialah 10,521 hektar bersamaan dengan 26,000 uh, eka dan bersamaan dengan keluasan 14,700 padang bola, saiz padang bola dan 2.1 keluasan dua kali ganda keluasan Putrajaya. Itu ceroboh hanya di kawasan raup sahaja. Ini maklumat yang terkini yang didedahkan pada hari semalam. Dan sebelum itu tuanku telah mendedahkan di dewan undangan negeri di Kuantan di mana tuanku telah menegur pentadbir-pentadbir tanah dan menegur kerajaan negeri berkaitan dengan lebih kurang 14494 hektar bersamaan dengan 35000 ekar tanah telah dikesan telah diceroboh di Pahang. Tuan-tuan bayang, bila tuanku turun ke daerah Raub maklumat telah berubah. Makin besar lagi. Sehingga tuanku sendiri terkejut. Dia ingat dulu, lebih kurang 35 ribu hektar sahaja. Ha? ribu atau hampir 15,000 ribu hektar. Tiba-tiba kali ini, keluasan tanah itu telah berubah. Di mana, di kawasan daerah Raub saja 10 ribu. 521 hektar bersama dengan 26 ribu jadi tuan-tuan bayang satu daerah seperti Raub 26 ribu ekar. Bayangkan 11 daerah lagi. 10 daerah lagi. Kalau 10 daerah ini. Keluasan yang ada diceroboh mungkin sekitar kita ambil lah. Kalau sini 26 ribu ekar. Mungkinlah di kawasan lain tu 20 ribu ekar lah kita katakan. Sudah berjumlah lebih 220 ribu ekar tuan-tuan. 220 ribu ekar ni luas mana? besar tuan-tuan ya. Itu yang dapat dikesan. Belum lagi yang tidak dapat dikesan. Dan kita hari ini berada pada hari Jumaat. Lepas solat Jumaat tadi turun. Sebagai menjunjung titah tuanku, taat setia. Menjadi mata dan telinga. Membantu tuanku sejak daripada 1 September 2020 lagi. Kami sudah turun ke raut ini. Membuat tinjauan, masuk ke Ispraen. Pergi bersama polis, pergi bersama dengan SPRM, pergi bersama dengan jabatan hutan, ha? kita pergi ke banyak tempat, termasuklah uh, menghantar memorandum ya, ke jabatan hutannya, ke SPRM negerinya, ke pejabat menteri besarnya. Ya? Jadi semua yang telah kita laksanakan sehingga naik ke istana menghantar memorandum ke istana pekan. Istana Pahang ke Istana Negara Kuala Lumpur. Waktu itu Luli Tuanku Sudapan masih lagi menjadi yang ditutup di Kuala Lumpur, di Istana Negara. Jadi sebab itu kita dah usaha daripada bawah naik ke atas kemudian turun balik daripada atas ke bawah setelah menang dua kali kita di Mahkamah Tinggi Kuantan dan kita nak melihat sejauh mana kerajaan negeri yang dikatakan nak bertindak tegas itu benar-benar bertindak tegas. Seperti yang diputuskan oleh mahkamah mereka ini adalah penjenayah, penceroboh adalah penjenayah dan Tuanku Sultan sendiri menyatakan bahawa penceroboh ini adalah uh, musuh yang sangat bahaya seperti sama dengan musuh nombor satu negara iaitu dadah ha, ini statement daripada Tuanku sendiri dan Tuanku sendiri bila meninjau kawasan-kawasan di Ceroboh beliau bukan menyatakan dia pun naik darah bahkan dia sendiri murka, marah dan juga Tuanku semalam terkejut pula sampai keraut Ya, ha, maknanya tiap kali turun ke bawah tuanku jadi terkejut. Ada je benda. Jadi sebenarnya sehingga sampai tuanku cakap kalau benda ni terus boleh luasa, ah kita seolah-olah kerajaan Pahang ni tidak ada pihak berkuasa. Tidak ada pejabat tanah, tidak ada pejabat hutan, tidak ada pejabat MP Sebab seolah-olah senang-senang je orang ceroboh ratusan ribu tanah di seluruh negeri Pahang. Jadi tuan-tuan yang dikasih sekalian, oleh kerana kita follow kes ini sejak daripada lima tahun yang lalu. Sebab itulah kita seiring dengan titah tuanku dan kita nak supaya pihak kerajaan negeri dia bercakap, dia buat bersungguh-sungguh. Jangan dia bercakap main-main. Sebab perkara ini, perkara yang melibatkan tanah air dia jajah ini adalah melibatkan maruah sebuah kerajaan. Kedaulatan sebuah kerajaan itu akan dikira tidak berdaulat lagi bila mana tanahnya dikuasai oleh orang lain yakni ini dijajah dan penjajahan ini kalau dulu satu inci, satu, satu kaki saja penjajah datang menjajah pahlawan-pahlawan pahang pahlawan bangkit Tok Gajah, Tok Bahman, Mak Kilau banyak lagi pahlawan-pahlawan melawan penjajah untuk menjajah tanah air ini mereka menggadaikan nyawa mereka untuk mempertahankan tanah air ini sebab itulah dalam Islam hubul watan minal iman cinta kepada tanah air itu sebahagian daripada iman sebab sebab itu para ulama sanggup berperang melawan penjajah sebab nak bertahankan tanah air. Tidak ada tanah air ini, tidak adalah kerajaan. Tidak ada tanah air ini, tidak adalah kehebatan kepada sebuah kedaulatan negeri atau negara. Jadi sebab itu, kalau kira dengan ratusan ribu tanah-tanah yang dah dikuasai oleh penceroboh ini, kita dapat melihat sehingga kini, walaupun dah dua kali menang di mahkamah, tidak ada penceroboh yang dihukum penjara. Saya ingat lagi peringkat awal 2 200 lebih ya penceroboh yang disahkan sebagai penjenayah penceroboh ha, oleh Mahkamah Tinggi Kuantan tapi tindakan tidak ada yang didakwa dan dipenjarakan tidak ada sehingga kini ini sangat menyedihkan kita kita melihat ha, tidak ada pendakwaan langsung sedangkan menceroboh puluhan tahun daripada meng mengambil balaknya sampailah menanam pokok duriannya sampai mengawal aslinya mengeksport hasil tidak membayar cukai Kerajaan rugi 30 juta dan kemudian di Pahang sekarang dia ada lebih 70 juta kerajaan Pahang rugi. Ini pun tidak ada sebarang tindakan. Tapi cuba bayang kalau orang Melayu yang menceroboh. Tentu orang Melayu akan diambil tindakan dengan tegas. Undang-undang sudah double standard dan kerajaan gagal menguatkuasakan walaupun perintah mahkamah telah pun dibuat dua kali kemenangan bahkan titah tuanku sendiri dengan tegas untuk kita dah sampai masa bertindak dengan keras tetapi puak kuasa nampaknya masih gagal bertindak dengan keras dengan tegas dan kita lihatlah sebab itu kami hari ini turun bila tuanku mendedahkan semalam 10521 hektar bersama dengan 26000 tanah di Rauk ni sebab tuanku terkejut pergi ke Sungai Kelau hari ini kami datang ke Sungai Calik apa yang berlaku di Sungai Calik ni di seberang sana adalah projek gunung orang panggil apa gunung rela apa rela yang mana semuanya warga Cina menguasai semua tak ada orang Melayu. Bukit Banjaran sebesar. Kebun Durian. Dan di sini lebih kurang 300 meter daripada sini. Tuan-tuan tengok laluan ni. Laluan ni laluan utama naik ke Gunung Benong. Tapi tidak ada sebarang roblok pun. Tidak ada sebarang satu kawalan pun. Daripada mula dulu sampai sekarang tidak ada kawalan. Bebas mereka keluar masuk. Membawa hasil. Membawa berbagai-bagai. Dan ada teman-teman kita di sini memberi info dalam sana lebih 8 km mereka masuk. Masih tak habis lagi. Ada yang menyatakan sampai 16 km. Dan di sana ada kebun. Di sana ada banjaran. Di sana, kawasan -kawasan di sana ada kawasan-kawasan yang diceroboh. Di sana ada pusat-pusat. Berbagai-bagai aktiviti termasuk warga asing. Dan kita tidak nampak immigration buat kerja. Dan kita tidak nampak operasi pihak UPNP pergi masuk ke kawasan guna benung ini. Ini menggambarkan dan membayangkan tuan-tuan betapa keluasan yang sebegini besar tidak mampu diuruskan oleh pihak penguasa yang hanya ada beberapa kerat. Dan tidak akan mampu didudukkan, diselesaikan oleh orang yang hanya suka bercakap di dalam kursi yang kursi empuk. Ha? Duduk di dalam zon selesa, duduk di pejabat, bercakap dalam konteks atas angin. Tuanku sendiri turun ke bawah. Tuanku sendiri meninjau lokasi-lokasi. Kenapa pemimpin yang diharap oleh tuanku, yang bersumpah depan tuanku nak menjaga kononnya khazanah negeri ini, mereka tak jalankan tugas. Sehingga kan tuanku sendiri terpaksa buat kerja ni. Tuanku sendiri berdedahkan. Dan mereka orang-orang politik, orang -orang politik ni kebanyakan nak lindungi kawan-kawan dia yang dulu supaya nama kononnya mereka tu baguslah sekarang ni dah Tok Wan dah buat kerja bagus kononnya yang dulu pun bagus juga. Kalau dah bagus apa yang terjadi perlu apa tuanku jadi murka? Perlu apa sampai ratusan ribu tanah-tanah kita berada di tangan orang lain? Kalau dah bagus, persoalannya bangkai nyamuk boleh ditutup. Bagaimana mungkin bangkai gajah kita nak tutup. Ya? Jadi tuan-tuan, kita menyeru kepada unit penguatkuasaan bersama dengan pihak-pihak uh, yang bertanggungjawab. Tolong datang ke Sungai Calit ini dan pergi tengok banjaran gunung ni sampai ke gunung benung sana. Apa yang ada di dalam sana? Laporan yang kita terima daripada risik, risikan yang kita dapat terlalu banyak kegiatan haram berlaku di atas sana, termasuk daripada warga-warga asing, yang diseludup ke sana, termasuk pelacuran, termasuk dadah dan sebagainya yang ada di sana. Jadi sepatutnya pihak-pihak yang berkuasa, mereka mengambil tindakan dengan serius, yang menjadi persoalan kepada kita, tiba-tiba kita dengar pengarah UPNP, tiba-tiba cakap nak buat pemutihan pula, nak kautim, nak kautim pula dengan penceroboh. Eh, hey, kerja engkau pun tak beres? Ini kawasan calik ni, ni guna benung ni pun 12,000 hekar kau tak ambil lagi. Kau baru kerja tak sampai 500 hekar tu pun tak habis. Tebang baru sikit. Tiba-tiba nak declare, nak kau tim dengan penceroboh. Seolah-olah nak beri peluang mereka masuk dalam pemutihan yang kerja negeri nak buat. Apa benda tuanku dah tegas suruh ambil tindakan. Menteri Besar kata, dah dah tak ada kompromi. Tiba-tiba kau buat kerja baru sikit, tiba-tiba kau dah cakap lebih daripada Sultan bercakap, lebih daripada Menteri Besar cakap. Kau buatlah kerja. Dekat sini pun kau tak pergi masuk lagi. Kat, kat Bergunung Benung ni pun kau tak pergi ambil lagi. Berapa? 12,000 ribu lagi kau tak tebang lagi kawasan-kawasan yang diceroboh. Banyak. Diraup saja, Belum lagi dia negeri faham. Jadi penguat kuasa yang ada beberapa kerat. So janganlah buat benda yang melebihi daripada kuasa. Sebab tu titah benda-benda dasar ni biarlah tuanku dan juga pihak daripada kerajaan negeri yang memutuskan kerana dia memerlukan kepada penelitian kerana ramai lagi seperti veteran tentera masyarakat-masyarakat ha, yang memohon tanah di kalangan perubahan Melayu yang tak dapat tanah. Sepatutnya golongan-golongan ini sepatutnya dia beri peluang untuk mengisi. Tetapi yang kita lihat sekarang mereka tidak ada beri peluang sebaliknya tiba-tiba ada pula kauting dan kauting lagi macam orang dulu-dulu juga. Mereka bergaduh sesama sendiri sebab masing-masing nak pergi kauting, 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 pergi ambil-ambil bawa toke, bawa toke, pergi rembat sana rembat sini, rembat sana, rembat sini. Nyudahnya tanah tak terurus, toke-toke mengangkut hasil, akhirnya awak mulalah bila tersepit, minta bantuan rakyat untuk menolong. Maka rakyat seperti kami ni, takkan jadi baruah kamu. Korang yang pergi kauting, pergi rembat segala hasil segala benda dengan toke-toke, bila kau kena tipu, kerajaan rugi, kami pula yang nak pergi backup. Ha, jadi sebab itu kita tidak mahu menjadi barua kepada tauke-tauke. Kita tak mahu menjadi barua kepada pengkhianat-pengkhianat. Jadi sebab itu kita hanya menolong duli tuanku sebagai rakyat yang setia kepada raja dan negara. Jadi sebab itu kita nak melihat sembilan perkara ini dilaksana atau tidak. Pertama penceroboh tanah didakwa atau tidak. Kita dapat lihat sekarang. Tidak ada yang didakwa. Walaupun dah 40 tahun menjarah tanah. Yang kedua pengkhianat yang bersubahat didakwa atau tidak. Pengkhianat Puan masih tergabar-gabar. Tak jumpa-jumpa file 2021 pun lesap, 32 suspek pun entah ke mana, sampai ke tahap buka pula lagi file baru 2025. Ini pun menunjuk kegagalan SPRM. Yang ketiga, fakta sebenar kulesan tanah yang diceroboh. Yang kita lihat, pengumuman daripada MB menyatakan Rizab Melayu meningkat 100%. Per 100. Tetapi, pernyataan daripada Tuan Ku sendiri, kerajaan rugi kerana tanah begitu banyak diceroboh. Jadi, satu benda yang bercanggah antara kenyataan MB dan kenyataan uh, tuanku sendiri. Nah, ha? Supaya kalau tuanku tak turun ke bawah, kita pun tak tahu lagi keluasan tanah yang diceroboh. Mana pejabat daerah? Mana orang yang bertanggungjawab tanah-tanah? Kenapa mereka sembunyikan maklumat ini daripada tuanku? Mereka tak sembunyikan daripada rakyat. Menunjukkan mereka ada kepentingan sehingga mereka sembunyikan perkara-perkara ini. Yang ketiga, jumlah tanah yang diambil berapa? Dan baki yang masih gagal diambil berapa? Jadi tanah ini begitu banyak lagi yang belum diambil. Tak sampai 10% keluasan tanah ini yang pihak kerajaan dapat ambil. Jadi menunjukkan begitu banyak lagi ya eh, tanah-tanah ini perlu diambil dan uh, di, di, di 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 apa di diambil semula kuasa, kuasa daripada penceroboh. Dan yang keempat di manakah ketegasan MB dan UPnP? Dan kita nak lihat MB tegas sangat kat mana? Kalau cakap kita nampak dalam akhbar, dalam paper tegas sangat. Tapi kalau tegas kenapa tak tangkap penceroboh ni? Kenapa tak ambil tindakan mahkamah dah bagi kemenangan? Kenapa tak dakwa mereka-mereka yang terlibat? Kenapa tidak bertindak tegas? Ha? ha jadi menunjukkan kalau tegas tu takat tebang pokok, itu baru tegas dengan pokok. Perkhianat yang buka ceroboh tanah tu tak di, tak, tuan pokok tu tak didakwa. Kita nak lihat tuan yang menceroboh tu, tuan tu didakwa. Pokok tu tak bersalah. Kalau setakat tebang pokok, kita hanya hukum pokok. Tuannya yang mencuruh cara haram menanam pokok. tu kita tak mitinakan. Bermana masih berlaku kegagalan dalam ketegasan MB dan juga unit penguatkuasa negeri Pahang. Kita nak lihat kenapa kuasa gunung menung ni. Kuasa kuasa ni tak dipergi masuk. Kenapa tak ada orang blok? Kenapa tak ada kawalan? Bebas yang mereka keluar masuk. Dan bebas mereka mengaku hasil. Dan apa gunanya kita ada penguatkuasa? Apa guna lantikan unit penguatkuasa kalau mereka tak buat kerja? Jadi jangan nak berlakon saja di hadapan rakyat. Rakyat nak melihat ketelusan dan kualiti kerja kamu. Sebab itu kami turun nak melihat, memantau. Supaya rakyat di luar tahu cerita sebenar. Kalau kita tak turun ke site, kita tak tahu. Tapi laporan daripada mereka yang hari-hari duduk kat sini, inilah maklumat yang kita terima. Keluar masuk bebas. Roblox satu pun tak ada. Mereka bebas mengangkut asil. Dan di dalam sana ada pula berbagai kegiatan warga asing. Banyak immigration langsung tak buat tindakan. Banyak kegiatan dadahnya, kegiatan pelacuran. Macam-macam yang ada di dalam sepanjang banjaran gunung benung ini. Kenapa mereka tak bertindak? Kenapa mereka tak buat sekatan? Kenapa? Sebab tu ada sahabat tu cakap tadi sampai dia kata kalau lah puan kuasa tak boleh buat bagi mari askar buat kem kat sini. Biar askar yang buat blok. Kami boleh atasi masalah ni kalau pun unit puan kuasa tak boleh buat kerja nak berkampung biar askar buat kem kat sini. Biar dikawal selia oleh askar. Insya Allah mereka boleh ambush sepanjang banjaran gunung benung ni. Boleh ambush semua tempat-tempat yang dia ceroboh. Kenapa tak guna askar? Tak guna kekuatan tentera kita sedangkan ini adalah pengkalan daripada komunis concor dulu. Mereka ini kubu-kubu mereka di sini. Sarang-sarang mereka. Kenapa askar yang berjasa dulu tidak diketengahkan? Veteran-veteran Veteran boleh membantu. Kita NGO pun boleh membantu. Tetapi mereka ketepikan peranan kita. Dan mereka rasa mereka sangat kuat dengan hanya 150 orang anggota. Ha, last sekali apa yang kau buat? Ini pun kau tak boleh buat. Tenganga ha, lorong masuk, keluar masuk orang. Satu Roblox pun tak ada. Macam-macam kegiatan kat Gunung Benong ni. Apa yang kau buat? Jadi nak menunjukkan cakap tak serupa bikin. Jadi sebab itu kita nak benda yang kami dedahkan ini, tuan-tuan, pergi desak pihak kerajaan, kenapa mereka buat kerja macam ni? Dan kita ingat amar, eh, ingatkan apa ingatan kepada ketua penguasa, jalankan kerja kamu dulu. Jangan sibuk nak pergi offer pemutihan pula dengan puak-puak penceroboh ini. Puak penceroboh ni patut didakwa di penjara pokok-pokok dirampas, tanah-tanah ni semua diambil. Bukan juga pergi nak coating pemutihan pula, nak offer balik. Dengan Melayu tak offer pemutihan. Dengan bangsa tu beri-beri nak offer. Ni apa hal ni? Jadi kau ni tak patut buat macam tu. Kau buatlah kerja kau. Kau baru tebang berapa pokok. Baru tak sampai 500 hekar. Ada 12,000 hekar lagi. Tak usik. Buatlah kerja. Jadi sebab tu kita melihat kepada perkara ini. Kita tidak boleh biarkan. Kerana dia sudah melibatkan Uh, kepada uh, kegagalan dalam operasi. Dan kemudian kita juga nak melihat parti dalam ni kenapa immigration tak operasi tak angkut. Kita dipahamkan banyak, kita risau ni 1.2 juta uh, pelancong Cina masuk ke dalam negara tak keluar. Dia laporkan begitu. Dan kita tahu pelaku, pelaku, pelancong ni pergi, pergi berlindung kat mana? Yang kita bimbang mereka akan jadi pok-pok tempat uh, apa Kebun-kebun punya usahawan ni akan ada port-port immigration yang mungkin daripada macam-macam negara katanya daripada Thailand ada Bangladesh ada China ada macam-macam warga Sri ada. Kita ha? Nepal, ah, Nepal ada. Walaupun apa sih immigration buat kerja apa? Datanglah ke Gunung Bendung ni pergi check, pergi angkut. Adoi, ah, SPRM pun kita nak ingatkan carilah sampai jumpa. Payah benarkah nak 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 jumpa. Takkanlah dah 40 tahun seorang pun tak jumpa tanah dah ratus ribu dah kena rembat. Takkan seorang pun tak jumpa. Mustahil tak jumpa. Cuma mungkin ada sebab-sebab kenapa tidak diambil tindakan. Senarai itu dah ada. Jadi kita tidak mahu lagi benda-benda ni akan menjadi. Ha, tengok tu. Keluar masuk, keluar masuk. Mana ada Roblox? Kemudian, nombor tujuh. Adakah masih ada kauting, runding semula dengan pencoroboh? Setelah pihak berkuasa istihar, untuk bertindak dengan tegas. Setelah Sultan beristihar untuk bertindak dengan tegas. Ha, ini kita tak nak ada pula yang nak kautim dalam keadaan tuanku dah suruh bertegas. Menteri Besar dah suruh bertegas. Tiba-tiba ada pula kuasa nak buat kautim pula. Nak suruh beri pula peluang pemutihan dan sebagainya. Jangan buat kerja macam tu. Rakyat faham tengah marah. Tuanku tengah marah. Tolonglah faham. Kau cakap kau buatlah. Jangan sampai kau cakap nak main-main pula menyebabkan orang rakyat rasa tertipu menyebabkan orang rasa tertipu terus bermain-main macam cakap orang politik aguni lain esok lain lusa lain. Cakap telus sajalah. Kemudian kita juga nak melihat agihan setelah dia, dia, dia ambil alih. Adakah kebajikan pribumi Melayu Islam yang berjasa akan terbela? Kita nampak banyak veteran tentera berjuang putus kaki mati tapi tak dapat tanah. Begitu juga dengan ha, polis yang berjuang. Begitu juga dengan apa banyak orang-orang yang berjasa di kalangan NGO, madrasah apa semua ni. Mereka pun nak juga satu tanah yang boleh diusahakan secara kelompok untuk datangkan projek ekonomi. Untuk sebagaimana orang-orang Cina di sini boleh kaya, satu bukit, dua bukit, tiga bukit itu boleh kaya dengan hasil durian yang diekspor ke Singapura dan sebagainya, mereka boleh jadi kaya dengan pendapatan kebun-kebun yang banyak. Eh, orang Melayu pun berhak juga mendapat benda tu. Kenapa? Untuk orang Melayu tidak ada. Kenapa tidak ada tapak-tapak 10,000, ribu, 20 ribu yang beri kepada orang Melayu untuk orang Melayu usahakan. Untuk sebagai ladang-ladang dan kebun-kebun. Sebab tu benda ni diberi. Tetapi ada ke benda tu masih lagi bersikap orang-orang tertentu mengaut-mengaut dengan cara tamak. Bila tak boleh settle, mulalah serah kepada tuanku, suruh tuanku selesaikan. Bila tuanku kena macam tu, kita rakyat kesian. Terpaksa juga bantu tuanku. Ini semua permainan daripada tangan-tangan orang-orang yang tidak bertanggungjawab. Kemudian yang kesembilan, kita nak menyeru kepada rakyat yang cintakan agama, raja, bangsa dan tanah air supaya menjadi mata dan telinga tuanku. Ya, kalau ada nampak macam ni, redahkan. Jangan disimpan. Kita kena dedahkan. Dan juga setiap berdoa lepas solat di rumah ataupun di surau madrasah, solat ajaklah untuk keselamatan tuanku, keselamatan pejuang-pejuang fi -pejuang sabilillah, keselamatan kita semua di madrasah di mana semaya hajalah supaya Allah bebaskan pahang kita ni daripada penjajahan-penjajahan ini dan pengkhianat-pengkhianat ini dihukum oleh Allah Taala dan mudah-mudahan Allah merdekakan tanah air bumi pahang darul makmu dan, dan mudah-mudahan daerah-daerah lain juga dapat dibebaskan serta pilot projek kejayaan di Pahang ni nanti akan jadi contoh ke negeri-negeri lain. Mudah-mudahan negeri lain juga dapat mengambil tanah-tanah yang diceroboh di negeri lain. Jadi ini harapan kita supaya kita dapat menggerakkan gabungan. Dan insya Allah kami sedang meninjau tapak untuk mengadakan solat ajat perdana. Dan insya Allah saya kira benda tu setelah kami dapat tapak ni nanti kita akan umumkan tarikh untuk kita turun bersama-sama ke lokasi hampir dengan kawasan diceroboh ini untuk solat hajat perdana memohon bantuan Allah SWT mudah-mudahan Mudah-mudahan Allah berikan bantuan. Tim-tim kita yang ikhlas diberi bantuan oleh Allah Ta'ala. Tuanku dijaga oleh Allah Ta'ala. Pengat yang ikhlas dijaga oleh Allah Ta'ala. Dan orang yang khianat akan dihukum oleh Allah SWT. Dan penceroboh ini juga akan dihukum oleh Allah SWT. Jadi kita harap bumi kita dapat dibebaskan. Jadi Dato' silakan. Ada Dato' nak tambah sikit. Jadi Alhamdulillah. Jadi saya harap dengan pendedahan ini, petang ini. Tuan-tuan dapat bersedia kerana mungkin dalam seminggu dua atau hujung bulan ni kita akan menggerakkan lagi. Sekali lagi kita akan berkumpul di Rauk bagi kita mengadakan solat hajat ataupun munajat perdana. Bebaskan Tanah Pahang. InsyaAllah kami daripada Sekretariat Gabungan NGO bebaskan Tanah Pahang akan menjadi tuan rumah dan akan bergabung dengan madrasah-madrasah pondok, madrasah guru-guru persilatan, NGO-NGO, veteran tentera dan sebagainya kita akan mobilisakan untuk kita berhimpun dan kita sedang berurusan dengan pihak berkuasa, pihak polis dan sebagainya mudah-mudahan bantuan daripada Allah Taala itulah yang penting kerana dengan Allah mereka tak boleh tipu lagi. Mungkin dengan manusia, dengan tuanku, dengan raja, dengan siapa, ada pihak yang boleh tipu dan berpura-pura tetapi dengan Allah Subhanahu Taala mereka tidak boleh berpura-pura. Biarlah yang tak dapat hukuman dunia, Allah akan balas hukuman baginya di akhirat kerana malaikat tentera Allah, polis Allah tak pernah tidur mencatat segala apa yang telah mereka buat untuk tanah air terhenti ini. Sekian berita daripada Calik Gunung Benung. 9 Mei pukul berapa? Lebih kurang pukul 4. 40 petang, 45 petang di uh, medan kita kaki gunung benung di Sungai Calik ni. Terima kasih. Alhamdulillah.